Video ini dibawakan kepada anda oleh Leko Kombi. Walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah. Kalau Allah berkehendak untuk menghukum kepada manusia ke atas perbuatan mereka, maka tiada satu makhluk yang melata di atas muka bumi ini akan tersisa, melainkan akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yani kalau Allah akan segera di dalam menghukum, maka tak akan tersisa di atas muka bumi ini kecuali semuanya dihukum oleh Allah, disebabkan oleh kerana banyaknya pelanggaran yang dilakukan oleh manusia di atas muka bumi ini. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala membuka ruang kepada hamba yang lari dari Allah, yang lari menjauhkan diri dari Allah, tidak dihukum oleh Allah, diberi peluang bila mau kembali, bila mau insaf, bila nak rujuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Bani Israel pelbagai macam pelanggaran yang mereka lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka dalam ayat yang sebelumnya diceritakan bahwasanya mereka mengingkari kepada Nabi Musa alaihissalam. Lalu mereka juga minta kepada Nabi Musa nak tengok Allah. Mereka minta kepada Nabi Musa nak tengok Allah, yakni nak tengok real, nyata depan mata, disebabkan mentaliti daripada Bani Israel menilai segala sesuatu bersifat kebendaan, material, yakni lebih kepada ideologinya, kepada hal-hal yang boleh disentuh, yang boleh ditengok oleh mata, didengar oleh telinga, ataupun disentuh oleh organ ini, sehingga hal-hal yang bersifat ghaibiyat, bersifat ghaib, mereka kurang meyakininya. Sementara bahagian daripada ajakan para nabi dan rasul adalah al-iman. Yang pertama sekali adalah al-iman bil ghaib, iman kepada perkara yang gaib, yakni meyakini adanya sesuatu yang kita tidak nampak. Itu bahagian daripada iman bil ghaib. Alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yani al-iman bil ghaib itu yang utama kepada hakikat iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Syurga itu ada, kita tidak nampak tapi kita percaya. Neraka itu ada, walaupun kita tidak nampak tapi kita percaya. Apa yang menyebabkan kita percaya kepada benda yang kita tidak nampak dan tidak kita sentuh pun? Iman bil ghaib. Percaya dengan apa yang sampai kepada kita daripada Nabi SAW, walaupun kita tidak dapat melihatnya. Sementara bila mana seseorang meletakkan keimanannya kepada apa yang boleh disentuh oleh mata dan juga boleh disentuh oleh telinga, maka akan banyak perkara yang akan ditolak kalau tidak dapat dilihat oleh mata dan tidak dapat disentuh oleh telinga. Maka dalam hal ini mereka Bani Israel yang menuntut pelbagai macam kepada Nabi Musa enggan untuk beriman kepada perkara yang gaib, sehingga meminta kepada Nabi Musa, arinallahu jahratan, biarkan aku nak tengok kepada Allah jelas, yakni nak tengok dengan mata sendiri. Kemudian dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa hukumannya? Itu yang minta melihat kepada Allah dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa mengatakan, ya Allah, ini mereka, ini yang minta kepada Nabi Musa nak tengok kepada Allah adalah orang-orang yang high level, yakni orang-orang pilihan. Tapi karena mentaliti kebendaan yang ini akan bercanggah dengan al-iman bil ghaib, karena akal hanya percaya kepada perkara yang boleh dikesan oleh akal. Bila mana perkara tak boleh dikesan oleh akal, maka akal akan mendustakannya. Tapi kita sebagai seorang mukmin, akal itu mengimani kepada perkara yang hanya boleh disentuh oleh akal, yang tidak boleh dikesan oleh akal. Itu adalah batasan akal untuk tidak dapat menyentuhnya, untuk tidak dapat mengetahuinya. Tapi bukan apa yang tidak dapat dikesan oleh akal itu akan dinafikan.